Hai, Assalamualaikum. Bagi anda yang belum kenal saya, nama saya Fida. Okay, InsyaAllah dalam video ni saya nak share tentang minyak ikan. Okay, ramai yang dah tahu minyak ikan ni adalah satu jenis suplemen yang sangat penting untuk badan kita. Okay, minyak ikan tidak dihasilkan oleh badan tapi kita perlu dapatkan daripada sumber luar. Tetapi terlalu banyak minyak ikan di pasaran. Jadi mana satu yang kita kena pilih? Saya dan keluarga saya memang mengamalkan minyak ikan Omega Guard daripada Shaklee. Sebab tujuh sebab ini. Yang pertama, minyak ikan Shaklee adalah bergrade pharmaceutical. Maksudnya, dalam kumpulan suplemen, grade pharmaceutical adalah grade yang paling berkualiti dan paling bagus. Okay, yang kedua, minyak ikan Omega Guard dibuat daripada ikan-ikan kecil yang mana sangat rendah risiko untuk pencemaran logam berat. Sebagaimana kita tahu, hidupan-hidupan laut sangat mudah tercemar dengan logam berat seperti plumbum, mercury dan arsenik. Okay, sebab yang ketiga ialah Shaklee telah diiktiraf sebagai Friends of the Sea, yang mana pemilihan ikan-ikan untuk buat Omega Guard adalah melindungi habitat ikan di dalam laut. Okay, sebab yang keempat ialah dalam satu kapsul Omega Guard ni mengandungi DHA dan EPA yang sangat tinggi dan merupakan asid lemak omega 3 yang tulen tanpa campuran bahan-bahan lain. Okay, sebab yang kelima adalah Shaklee menjalankan proses penyulingan 3 kali untuk menyingkirkan semua bahan-bahan bahaya yang mungkin terdapat dalam minyak ikan. Dalam satu kapsul Omega Guard ni mengandungi 7 spektrum asid lemak omega. Bukan sahaja mengandungi omega 3 tetapi juga omega 6 dan omega 9. Dan sebab yang terakhir, sebab yang ketujuh kami pilih Omega Guard Shaklee adalah kami rasa kesannya dan baunya pun tak hanyir. Bukti dia, anak-anak saya boleh gigit macam tu je Omega Guard. Okay, sekiranya anda nak dapatkan Shaklee Omega Guard ni ataupun nak dapatkan konsultasi, boleh hubungi saya di 012-621-1883. Bye-bye.